Dan dia terlupa. Dia main iakan je. And dia nak jauhkan Sofia daripada Malik sebab dia jealous. Belum apa-apa dah tak ada. Sorry lah. Boleh masuk ni tak? Los Santos Custom Repair. Police car? Yeah. I think it. Kalau tak boleh aku beli je lah. So boleh respawn. Astaghfirullahalazim. Eh boleh ni sini tak ni sini. Boleh. Pak kasut cacat cha. Ni kereta semua dapat free weh. Wah. Aku tukar color je. Oh shit. Tapi nak racing kanan ni. Highway. Oh. Highway to hell. Kau TP ya, kau TP. Kau stat TP. Kau nak aku TP. Tapi aku tak ada uniform dia. Kau boleh beli ya. Kat mana? Yang kedai tembak. Okay, siapa? Kau nak kerja TV tak? Apa? Kalau kerja TV? I got the uniform lah. Then? Yeah, I bring you. Then aku dengan Haris please loh. Okay. Kau nak apa? Ah, serius lah. Aku dekat tembaknya ni, store. Dengan uniform. Okay, kereta polis sudah mari. Okay, sekejap. So Haris, kau nak TV ke apa? Sebab aku tengok berapa dulu. Korang kalau rasa macam ni intense kan? Kau nak tahu benda tak? Apa? So basically yang time aku, Ari, Nazir semua tengah main kan, kita sanggup lah buat macam series-series kita. Pergi Thailand lah. Habis tu riding. Actually basically satu video tu kan, aku rasa ada 3 episod. Tapi tetap nak blot. Aku edit je. Macam awkward lah. So starting okay. Macam okay, so sekarang ni aku tak tahu nak buat apa. Okay, apa kata aku call Ari, tanya kat Ani hari tu lah. Habis nanti aku call nanti. Oh macam vlog eh. Habis Ari macam salah. Habis aku cakap nak pergi riding gimana? Nanti dia tanya gimana pergi Thailand lah. Banyak takes lah, banyak bloopers. Nanti tiba-tiba Nazir terlupa nak ni mute. Habis dia je terbatuk. Habis kita semua maki dia. Best tu. We should do that. We should recreate that. What? Ni motor apa Syah? Okay. Ari, dapat jumpa. Oh my god. Guys, ni motor siapa ni? My one I guess. Oh, oh yeah, motor. Tak ada hash yang kena ni. Dah, aku tak cari lah. Oh, utility vest. Utility vest? Aku kena shirtless lah. It's under utility vest. Haris, share your car. Thank you. Adap. Sakit syau. Vortex laju lah. Kalau laju aku keluarkan motor laju. Tak lah. Gurau. Actually, habis luar kau kena sendiri ada labels. Ah, sakit. Should be a black top lah. Ni militia eh. Oh shit. It's clean though. Alim takde ni ke?